Polis Kedah akan memanggil seorang ahli parlimen berhubung kenyataan dikeluarkan beliau berkaitan dakwaan isu keselamatan Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno dalam satu ceramah kempen pilihan raya negeri PRN Kedah baru-baru ini. Ketua Polis Kedah, Datuk Fisa Saleh berkata ia susulan 4 laporan polis diterima pada Isnin berhubung kenyataan yang mendatangkan kianat awam mengaitkan keselamatan diri Muhammad Sanusi. Fisal berkata sedemikian kepada pemberita selepas meninjau proses pengundian awal PRN Kedah di Pejabat Polis Kontijen Kedah di Alustar pada Selasa. Semalam, kita telah menerima sebanyak 4 laporan polis mengenai satu hantaran yang dihantar ataupun telah diuploadkan di dalam media sosial, yang ianya kita terima laporan tersebut. Kita ada 4 laporan, kes ini dibuka oleh di Sungai Petani, yang mana kita pergi kepada Seksyen 505 Kanun Kesesaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi yang mengaitkan mendatangkan khianat awam, yang mana tuan-tuan tahu telah ada satu, saya pun dah tengok dan kita akan jasad dan kita akan panggil penama-penama yang disebut yang bercakap dalam mengatakan keselamatan orang-orang tertentu ada ancaman. Ya. Jadi di sini kita nak maklumkan apa yang saya kata tadi, keselamatan dan perjalanan kempen tadi sangat sangat harmoni. Cuma kita ada sedikit, dan itulah juga apa yang saya nak tekankan dalam politik negeri Kedah ni, supaya kita berkempen di dalam suasana yang sangat harmoni. Kes kita pun menurun, kita hadir dan tidak ada apa-apa ancaman yang kita tengok ke atas mana-mana calon. Ini saya nak kongsi dengan tuan-tuan kerana kita ada petugas-petugas di bawah. Ya. Kita ada tim-tim yang datang daripada CID yang kita namakan tim jatas, ya. Yang kita ada juga bantuan daripada Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Bantu kita juga ada pasukan yang terdiri daripada kawasan asas. Jadi kita tidak menerima apa-apa saja yang menunjukkan ancaman sama ada kepada penyokong, orang awam dan termasuk calon. Sebelum itu, seramai 6,839 pegawai dan anggota polis Kedah terbabit dalam proses pengundian awal di 21 pusat undi awal di seluruh kontijen Kedah. Mom, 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 mom.